waktu tengah duk terkebil-kebil tu, tiba-tiba bunyi dekat kawasan store. Dia bunyi ketang. Okey, hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad, berjumpa lagi kita di dalam episod yang baru. Yeah. Okey, alhamdulillah. Okey, hari ni saya sengaja rakamkan video ni pada pukul 12 malam. Okey. So ini adalah pengalaman first time saya keluar daripada Malaysia. Okey, masa ni saya belajar dekat UTM. Waktu tu dah tahun yang akhir, tahun yang kelima, dan dah thesis lah, nak buat thesis. Waktu tu degree in seni bina. Dan waktu tu cuti semester, okey, cuti semester. Dan waktu tu budak yang baik lah kan. Sebagai seorang student yang baik, saya plan nak balik ke universiti awal, sebab cuti selama 2 minggu. Tapi seminggu cuti dah rasa dah cukup. So lagi seminggu lagi nak balik universiti lah, nak siapkan thesis cepat, supaya boleh target dapat A. Alright. So okay, so saya daripada KL pergi ke JB naik bas. Okay, naik bas. And then waktu dah naik bas tu, tiba-tiba lah ada macam satu pemikiran, satu thinking tiba-tiba datang daripada mana tah. Dia rasa macam, apa salah aku ni balik awal? Cuti kan ada lagi seminggu, kenapa nak balik awal kan? Dan kawan-kawan lain semua tengah masih bercuti. So rasa macam tak apalah, saya nak settlekan thesis secepat mungkin. And then waktu tu main lah handphone kan, pegang handphone dan nampak satu gambar seorang kawan saya ni, dia berada di Krabi. Krabi tu, which is waktu tu saya tak tahu Krabi tu kat mana. Dan saya search dalam Google, saya Google, Krabi ni kat Thailand. Alright. Dan waktu tu saya fikir, okay, aku ada pasport dan mungkin aku boleh pergi tempat yang dia pergi ni. Dan waktu tu aku cakap, okay, Thailand tak pernah pergi, tapi nak try, nak cuba. And then duk fikir masa tu, okay, pasport dah ada, sebab pernah buat pasport. Sebab biasalah student seni bina ni dia ada trip, dia ada banyak trip. Dia salah satunya trip pergi ke Singapura dan tengok seni bina di sana lah. Dan waktu tu saya pun fikir nak ambil pasport dekat JB dan proceed terus shoot ke Thailand. Itu kali pertama lah. Waktu tu memang tak plan apa-apa, memang main langgar je, main redah. Biasalah darah muda gitulah. Tapi you all jangan buat benda yang sama lah, sebab dia banyak benda yang buruk berlaku daripada benda yang baik. Tapi kalau you all dapat hikmah di sebalik benda yang buruk tu, dia akan jadi baik lah, insyaAllah. So daripada Johor terus grab backpack, ambil backpack kat Johor tu, and then grab passport. Dan waktu tu bawa bladder, yang which is boleh isi air tu kan, isi air dan sedut tu, dengan beli 2 pack Cloud9. Dan waktu tu tengok dalam bank ada dalam RM300. Dan RM300 rasanya macam cukup kot seminggu. Waktu tu tak boleh nak budget, tak reti nak budget macam mana travel dekat Thailand ni. Tak tahu dia punya currency macam mana. Ni memang plan redah. Plan redah. Dan waktu tu dah sampai ke Johor dan patah balik ke KL. Dan transit ke KL, beli tiket terus sampai ke Hat Yai. Sampai ke Hat Yai tu dalam pukul siang lah, maksudnya sampai daripada JB sampai ke KL tu malam. Dan daripada malam tu sampai ke Hat Yai tu siang. So awal pagi. So saya plan nak pergi terus ke Krabi. So waktu tu dah sampai Hat Yai, duk fikir, duk tanya sekeliling lah macam mana nak pergi ke Krabi, macam mana nak pergi ke PP Island kan. Dan dia kata okay, ada satu van ni yang kena tunggu ramai full baru boleh gerak kan. Dan waktu tu okay, naik. Maksud tu terlepas satu bas, dah bayar dan terlepas, sebab dia kata dalam pukul 3 petang. Saya pergilah shoot kat Hat Yai tu kan, tak pernah datang Hat Yai ni. So shoot lah. So waktu balik tu lagi 15 minit nak pukul 3, tapi van tu dah gerak dah. Oh, masa tu marah Tapi nak buat macam ni tempat orang, dan kita pun tak faham bahasa dia, so kita pun tak adalah nak marah lebih-lebih kan. Dan dia kata okay, dalam pukul 5 nanti ada lagi van yang lagi satu lah, yang terakhir lah. So saya cakap okay lah, proceed lah. Okay. So
So waktu dalam van tu saya berkenalan dengan seorang Mak Saleh ni, nama dia Lawrence ni daripada England. So dia pun travel solo, dan kita orang sembang kat dalam. Tak banyak sembang sebab dia pun buka peta, dia pun tengok buku, dia pun study Lonely Planet. So tak banyak sembang sebab dia banyak membaca. And then bila dah sampai ke Krabi tu, sebab dia pun plan nak pergi ke PP Island, so kami punya destinasi adalah sama. So sampai kat Krabi tu dah lewat, dah senja, dalam pukul 7 macam tu. So bila tanya dekat kaunter, boleh tak nak masuk ke PP Island, dan kaunter kata memang dah tutup sebab last kali pukul 5 macam tu ferry ke PP Island. So waktu tu okey lah, tak ada pilihan lain, kami bermalam dekat Krabi, dekat pegang Krabi. So saya suggest dengan Lawrence ni, jom kita check in chalet sama-sama lah, which is boleh jadi lebih murah daripada kalau kita berasingan kan, dan dia pun setuju. Okay, so banyaklah saya sembang dengan Lawrence ni waktu check in tu, and then dia ajak makan. Okay, dia ajak makan, dan saya pun rasa macam bukan risau apa, sebab duit ada 300. Bila dah guna untuk expenses nak sampai ke Krabi tu, rasanya dah half, rasanya dah 100 lebih. So memang bajet untuk makan tu tak ada. So apa yang saya bawa adalah Cloud9 dengan air je. So saya duk fikir dalam 2-3 hari ni saya nak survive makan coklat je. Saya tak tahu benda tu berhasil ataupun tak. So dia ajak tu bukan sebab saya tak nak makan, tapi sebab saya tak ada duit waktu tu. Dan saya duk fikir-fikir, mungkin boleh lah kot allocation, ada rezeki lain lah insyaAllah. So okey lah, jom kita pergi makan. Tapi saya cakap saya ni orang Islam. Orang Islam ni tak boleh makan kat merata-rata tempat. Tak semua restoran boleh masuk. Dan dia faham, okay? Dia faham. Walaupun dia kata dia tak pernah ada kawan Islam, tapi dia tahulah sedikit pasal Islam. So saya cakap lah, okay, kami orang Islam tak boleh makan babi, kami tak boleh minum arak. Dan dia kata okay fine, kita cari restoran yang halal. Sebab dekat Thailand, dekat Krabi ni agak susah nak cari restoran yang halal. Dan pada waktu tu kami jalan kaki 1 kilo kami jalan kaki, dan semata-mata nak cari restoran halal tu. Kami jumpa satu restoran dan kami makan sama-sama lah. So macam saya ambil nasi dengan ayam, dan Lawrence dia ambil nasi dengan salad. So saya macam pelik lah, kenapa dia makan salad tak makan ayam. Rupa-rupanya si Lawrence ni dia vegetarian. So kami sembang kenapa dia tanya kenapa orang Islam tak makan babi, kenapa orang Islam tak minum arak. And waktu tu saya cakap lah, okay, sebab Islam larang kita minum arak sebab dia akan merosakkan kita punya badan, dan pemikiran kita tak waras. Boleh jadi kita akan cederakan orang lain ataupun kita cederakan diri kita. So Islam haramkan terus. Dan dia faham lah, dia kata bagus, benda tu bagus lah. Walaupun dia ada masalah tak boleh stop minum arak, dengan dia ada ketagihan lah. Kami dah habis makan, saya tak sempat nak keluarkan duit, Lawrence dah keluarkan duit dululah. So dia belanja lah pada waktu tu. And then kami pun nak pulang ke hostel lah, sebab dah malam, saya pun dah macam dah penat, rasa macam nak tidur kan. Tapi dia ajak, Lawrence ni ajak pergi ke bar. Dia nak pergi minum, Allah, nak pergi minum arak lah kot kan. Dan saya pun ikut. Okay, tak kisah, sebab tadi Lawrence meraihkan saya sebagai saya orang Islam, dan sekarang ni tugas saya pula untuk meraihkan dia. Bukan bermaksud saya setuju, tapi saya meraihkan dia. So waktu dia minum tu saya tak minum lah. So tapi masih bersembang. And then bila dah nak balik, dia tapau lagi 2 botol arak. Dan saya risau gila, sebab first time lepak dengan Mak Saleh yang minum arak kan. Muka dia merah gila. Saya tak tahu apa akan berlaku pada malam tu bila tidur satu bilik dengan dia ni. Dan Alhamdulillah tak ada apa-apa yang berlaku. Dan dipendekkan cerita, keesokan harinya kami naik ferry dalam pukul 9 pagi pergi ke Kepulauan Pipi. Dan bila sampai kat Kepulauan Pipi ni, memang ramai gila Mak Saleh, memang pot Mak Saleh kat situ. Dan si Lawrence ni dia terus check in hotel sebab dia dah siap-siap booking. Sebab kalau nak booking kat situ dengan harga murah memang kena booking awal. Dan which is tak ada pun dalam plan saya. Plan saya nak sampai ke PP Island, nak tangkap gambar, balik. Itu je plan saya. Tak kisahlah tidur kat mana tu, saya tak fikir nak tidur kat mana. Alright. So saya tak ada pilihan lain. Duit pun tak cukup sebab nak masuk ke hostel, nak masuk ke chalet sangat mahal. Dan waktu tu saya bawa backpack
dalam 10 kilo juga waktu tu. Dan kulu gile lah, pergi mana-mana view, tangkap gambar kulu gile dengan bag tu. And then terjumpa balik dengan Lawrence. Dia kata kenapa tak check in lagi. Cakap okay, malam sikit lah baru check in. Macam tu kan. Tapi dia tak tahu yang sebenarnya saya ni bukannya ada duit pun waktu tu. And then waktu tu saya tak tahu nak buat apa-apa. Saya pusing je pulau tu, panjat bukit, turun bukit, sampailah waktu maghrib. Okey, saya jumpa masjid. Saya jumpa masjid dekat Kepulauan Pipi tu. Walaupun tempat tu banyak gila pub, banyak gila tempat minum arak, pusat urut, tapi dia ada masjid. Dia ada satu komuniti Islam kat situ, dekat Kepulauan Pipi Island ni. Dan saya masuk dalam masjid tu dan solat maghrib sama-sama lah. Dan saya plan, okey, malam ni aku nak tidur kat masjid. Dan sebelah masjid tu ada kubur. So waktu maghrib tu tak adalah rasa macam nak seram sangat kan. Saya tak plan lagi nak tidur kat situ sebab lepas maghrib ada guru yang ajar Al-Quran dengan budak-budak masa tu. So masih ada lagi orang kat situ. So saya tunggu semua line clear baru saya parking tidur kat situ. Alright. And then okay, lepas maghrib saya keluar, saya pergi ke pantai. So ada pertunjukan api, ada bising-bising lah semua, dan makan-makan semua kan dekat area. Ada pertunjukan dekat sepanjang pantai tu. Dan sebelah masjid tu ada pub yang memang bunyi muzik bising gila lah. So masuk waktu isyak saya datang balik ke masjid dan solat sama-sama. Dan saya terus pergi ke belakang masjid. Pergi ke belakang masjid nak cari pot tidur lah. Sampai tunggu orang semua dah habis keluar. Oi, part ni seram. Sebab pergi ke belakang masjid tu, tempat tu yang paling clear. Sebab depan masjid tu betul-betul menghadap jalan. So orang kalau kat jalan memang boleh nampak lah. So pergi kat belakang masjid tu, waktu tu memang tak ada orang, memang gelap. Dan belakang masjid tu memang kubur. Hei, aku cerita dalam gelap ni pun rasa seram. So waktu tu memang tak ada pilihan. Tak tahu nak tidur kat mana. Nak tidur kat pantai rasa macam tak selamat. So bentang sleeping bag dekat belakang tu. Belakang tu dia ada store juga. Bila bentang sleeping bag memang dalam gelap lah. Terus berselubung muka lah. Waktu dah baring tu tak boleh tidur. Mata terkepit. Padahal badan sangat penat. Badan penat gila, tapi tak boleh tidur. Waktu tu memang macam-macam lah fikir. Macam manalah kalau orang-orang Mak Saleh ni yang mabuk ni tiba-tiba datang ke masjid mengapa-apakan aku. Apa yang akan berlaku. Sebenarnya tak takut sangat dengan setan, tapi takut dengan manusia yang jadi setan. Macam tu lah. So waktu tengah duk terkebil-kebil tu, tiba-tiba ada satu bunyi dekat kawasan store. Dia bunyi ketang. Wish, macam tak tahu bunyi manusia langgar barang ke ataupun binatang ke ataupun wallahualam pada waktu tu. Dan terus pegang ke terus pergi ke bag dan ambil pisau. Terus pegang pisau lah. So kalau apa-apa yang berlaku, keluar pisau dulu lah kan. memang cuak gila pada waktu tu. Dan apa yang berlaku, bila dah menggigil ni, senyap. Dia punya seram tu sampai bawa dalam pukul 2, pukul 3 macam tu baru boleh terlelap sendirilah. Pada waktu tu memang, this is my first time sebenarnya tidur seorang diri kat tempat yang saya tak kenal dan orang tak boleh cakap bahasa Melayu dan tempat asing lah. So ini pengalaman yang seram lah, yang pertama kali yang saya keluar dan tidur seorang dekat kawasan masjid yang ada kubur. Dan saya plan untuk bangun awal sebab esoknya subuh, kalau boleh sebelum Bilal datang dah kena bangun. So saya bangun awal, lepas subuh baru saya keluar lah. Maksudnya dah siap-siap bag, keluar dan tangkap gambar balik, tangkap gambar sunrise dan sebagainya. Dalam pukul 10 pagi baru balik ke Krabi. Lepas tu pergi ke Hat Nyai. Ingat nak terus balik shoot terus ke KL, terus ke JB. Tapi pada waktu tu bas habis. Bas daripada Hat Nyai nak ke KL tu tak ada. Dah habis. Sebab waktu tu cuti sekolah. Waktu tu musim songkran.
Songkran tu yang pesta air lah dekat Thailand tu. Dan saya sangkut kat Nyai dan saya tempah hotel. Tapi hotel tu murah. Saya macam pelik, kenapa hotel ni murah kan? So check in hotel. Bila masuk hotel tu, petang tu saya terus tidur dan malam tu bunyi bising gila kat luar. Rupanya bilik yang saya duduk tu betul-betul duduk sebelah speaker. Rupanya ada event kat bawah tu. Dan saya buka TV. Ini event yang kat bawah tu. Rupanya tengah syuting dekat hatnya yang kat bawah tu ada pesta. Dan dia masuk TV lah. So tengok kat TV tu ada satu macam pertandingan, pertandingan Ratu Cantik lah. So Ratu Cantik ni nak tengok lah kan. Nak tengok sebab experience kat Thailand ni mungkin tak ada kat Malaysia kan. So dia turun bawa kamera kan. So risau juga orang yang pesta songkran ni tembak pakai air kan. Tapi bila turun alhamdulillah dia orang ni respect lah orang yang pegang kamera ni. So dia tak tembak saya lah. So saya terus pergi ke pentas. Bila pergi kat pentas, Allah, rupa-rupanya bukan Ratu Cantik, rupanya Ratu Pondan. Ratu Pondan. Pengalaman pertama lah. Saya tak boleh nak describe macam mana perasaan pada waktu tu. Tapi agak pelik lah pada waktu tu. Dan keesokan harinya alhamdulillah terus balik ke KL dan terus shoot pergi ke Johor. Dah habis cuti, tinggal lagi sehari ataupun 2 hari nak habis cuti SEM dah pada waktu tu. Dan SEM pun buka. So pengajaran daripada cerita ni, apa yang saya nak kongsikan adalah, if you all kalau first time ataupun nak pergi mana-mana tempat, saya cadangkan you all study dulu. You all kaji dulu macam mana mata wang dia, macam mana dia punya communication, macam mana cara you all nak call if emergency something happens. You all kena prepare semua benda tu. Sekurang-kurangnya buat sedikit study, sebab untuk nak mengelakkan perkara-perkara yang buruk berlaku. Boleh jadi benda tu tak berlaku pada saya, boleh jadi benda tu boleh berlaku pada anda. So ini adalah langkah pertama saya macam mana saya nak jadi berani, iaitu dengan travel solo ke Thailand dan tidur di tempat yang tak ada orang, tidur di tempat yang agak seram lah, macam tu lah lebih kurang lah. Okay, so sehingga kita berjumpa di episod akan datang. Saya Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.